Salam, selamat pagi semua dan selamat datang kepada kebaktian online kita minggu pertama pada waktu Lent ini. Okay. Jadi ayat permulaan kita pada hari ini diambil daripada Markus 1 ayat 13. Selama 40 hari Yesus di situ dan malaikat datang menolong dia. Saya ulangi, selama 40 hari Yesus di situ dan malaikat datang menolong dia. Markus 1 ayat 13. Mari kita sama-sama berdiri. Kita berkumpul di sini sebagai keluarga Allah dalam hadirat Bapa kita untuk memuji dan mengucap syukur, mendengar dan menerima firman kudus-Nya, membawa kepadanya keperluan dunia, memohon ampun segala dosa kita dan peroleh kasih karunia-Nya, agar melalui anak-Nya Yesus Kristus kita menyerahkan diri kepada pelayanan-Nya. Kita melutut. Jika kita berkata bahwa kita tidak berdosa, maka kita menipu diri kita dan kebenaran tidak ada pada kita. Jika kita mengaku dosa kita, Allah yang setia dan adil akan mengampunkan dosa kita dan menyuci kita daripada segala yang salah dan tidak benar. Oleh yang demikian, marilah kita mengaku dosa kita kepada Allah yang Maha Kuasa. Pengakuan dosa kita baca sama-sama. Semua sekali. Allah yang Maha Kuasa, Bapa kami di surga, kami telah berdosa terhadap Engkau dan manusia, baik dalam fikiran, perkataan dan perbuatan, melalui kelalaian, kelemahan dan kesalahan kami sendiri yang disengajakan. Kami benar-benar menyesal dan bertobat akan segala dosa kami. Oleh sebab anak-Mu Yesus Kristus yang mati untuk kami, ampunkanlah segala dosa kami yang lepas, dan semoga kami melayani Engkau dalam kehidupan yang baharu demi kemuliaan nama-Mu. Amen. Pengampunan dosa. Mari kita sama-sama baca, sebut ataupun sebut. Allah yang Maha Kuasa yang mengampuni mereka yang benar-benar bertobat, mengasihi kita, mengampuni dan membebaskan kita daripada segala dosa kita, menetapkan dan menguatkan kita dalam segala kebaikan, serta melihara kita dalam kehidupan kekal melalui Yesus Kristus Tuhan kita. Amen. Kita berdiri. Ya Tuhan, bukakan bibir kami dan kami akan mensiarkan pujian-Mu. Mari kita menyembah Tuhan, segala pujian kepada nama-Nya. Kemuliaan pada Bapa, pada Anak dan pada Roh Kudus pada awal, sekarang dan selama-lamanya. Amen. Kita baca Jubilati. Bersorak-sorailah dengan kejayaan kepada Tuhan, segala umat di dunia. Layanilah Tuhan dengan bahagia, serta menghadapnya dengan lagu-lagu yang menggembirakan. Ketahuilah bahwa Tuhan ialah Allah. Dialah yang mencipta kita dan kita umatnya, dan domba padang rumputnya. Masuklah gerbangnya dengan kesyukuran dan halamannya dengan pujian. Bersyukurlah kepada Dia dan berkatilah nama kudusnya. Tuhan baik dan belas kasihan, kekal abadi, kesetiaannya melimpah di seluruh generasi. Kemuliaan pada Bapa, kepada Anak dan Roh Kudus pada awal, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Jadi dalam Tuhan, orang kita begitu, kita angkat, kita muji muliakan nama Tuhan, sama engkau ke nama Tuhan Yesus, Raja segala Raja, di negeri surga. Kita beri sorak-sorakan haleluya ke Tuhan Yesus itu Raja. Sekarang kita semua angkat engkau ke nama Tuhan Yesus. Angkat engkau ke nama Yesus, bangsa pada kekuasaan. Kita ngasuh sitan bergetar, galakkan akal tujai, engkau kuasa namanya. Angkat engkau ke nama Yesus, bangsa pada kekuasaan. Kita ngasuh
Sitan bergetar, ngalah ke akan terjadi. Engkau kuasa namanya, nama Yesus, kota tinggi tegak. Nama Yesus, kota terabai kering. Nama Yesus, pambut ke semua musuh. Nama Yesus, dipadu berkuasa. Sama-sama kita terus kita bersorak-sorak, kita berlagu muji muliakan nama Tuhan pagi itu. Haleluya. Angkat tangan ke nama Yesus, mansang pada kekuasaan. Kita ngasuh sitan bergetar, ngalah ke akan terjadi. Engkau kuasa namanya, nama Yesus, kota tinggi tegak. Nama Yesus, kota terabai kering. Nama Yesus, pambut ke semua musuh. Nama Yesus, dipadu berkuasa. Nama Yesus, kota tinggi tegak. Nama Yesus, kota terabai kering. Nama Yesus, pambut ke semua musuh. Nama Yesus, dipadu berkuasa. Nama Yesus, dipadu berkuasa. Nama Yesus, dipadu berkuasa. Haleluya Yesus, terima kasih Tuhan. Pujilah nama Tuhan. Haleluya. Saudara-saudari dalam nama Tuhan Yesus, marilah kita menyiapkan diri untuk menyembah lebih dalam lagi. Biarlah kita menyembah pada pagi ini lebih fokus. Biarlah hadirat Tuhan hadir di dalam ibadah kita pagi hari ini. Mari kita sama-sama mengangkat pujian. Kekuatan di jiwaku, ketenangan batinku, ada dalam hadirat-Mu, ku menyembah-Mu. Kesuburku di kaki-Mu, rasakan hadirat-Mu. Takkan ku melepaskan-Mu, Kau cahaya bagiku, mengiring-Mu seumur hidupku, masuk dalam rencana-Mu Bapa. Pikiranku, kehendakku, ku serahkan padamu. Harapanku hanya di dalam-Mu, ku kan teguh bersama-Mu Tuhan. Jadikanku perjandamu untuk memuliakan-Mu.
kemuliaan-Mu. Takkan melepaskan-Mu, Kau cahaya bagiku, mengiring-Mu seumur hidupku, masuk dalam rencana-Mu Bapa. Pikiranku, kehendakku, ku serahkan padamu. Oh, harapanku hanya di dalam-Mu. Ku kan teguh bersama-Mu Tuhan. Jadikanku bejana-Mu untuk memuliakan-Mu. Bacaan hari ini diambil daripada Kejadian 9 ayat 8 sehingga 17. Allah berfirman kepada Nuh dan anak-anaknya, "Sekarang aku membuat perjanjian dengan kamu dan keturunan kamu, dan juga dengan semua makhluk hidup, yaitu burung dan binatang, semua yang keluar dari bahtera bersama dengan kamu. Inilah perjanjianku dengan kamu. Aku berjanji bahawa semua makhluk hidup tidak akan dibinasakan oleh banjir lagi. Banjir tidak akan memusnahkan bumi lagi sebagai tanda perjanjian abadi yang aku buat dengan kamu dan semua makhluk hidup. Aku menempatkan pelangiku di langit. Pelangi menjadi tanda perjanjianku dengan dunia. Tiap-tiap kali aku meliputi langit dengan awan dan pelangi itu kelihatan. Aku akan mengingat perjanjianku dengan kamu dan dengan semua makhluk hidup, bahawa banjir tidak lagi akan membinasakan semua makhluk hidup. Apabila pelangi itu kelihatan di langit, aku akan melihatnya dan mengingat perjanjian abadi antara aku dan semua makhluk yang hidup di bumi. Itulah tanda perjanjian yang aku buat dengan semua makhluk yang hidup di bumi." Demikianlah firman Tuhan. Bacaan pada hari ini diambil dari Mazmur 25 ayat 1 hingga 9. Mazmur Daud, kepadamu ya Tuhan, aku naikkan doaku. Ya Allahku, aku percaya kepadamu. Janganlah biarkan aku dipermalukan, janganlah biarkan musuhku mentertawakan aku. Kekalahan tidak akan dialami orang yang percaya kepadamu, tetapi hanya dialami orang yang cepat memberontak terhadapmu. Ajarlah aku kehendak-Mu ya Tuhan, nyatakanlah apa yang harus aku lakukan. Ajarlah aku supaya aku hidup menurut kehendak-Mu, kerana Engkau penyelamatku, aku selalu berhadap kepadamu. Ya Tuhan, ingatlah akan kebaikan dan kasih-Mu yang telah Engkau tunjukkan sejak dahulu. Ampunkan segala dosa dan kesalahan masa mudaku. Ya Tuhan, demi kasih dan kebaikan-Mu, ingatlah akan aku. Kerana Tuhan baik dan adil, Dia menunjukkan jalan kepada orang yang sesat. Dia memimpin orang yang rendah hati ke jalan yang benar. Semua kemuliaan kepada Bapa, Anak dan Roh Kudus seperti pada awal, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Baca saya itu diambil dari 1 Petrus 3 ayat 18 sampai habis. Hal ini demikian kerana Kristus sendiri mati sekali saja dan untuk selama-lamanya, supaya dosa kita diampunkan. Dia tidak bersalah tetapi mati untuk orang yang bersalah, supaya dia boleh memimpin kamu kepada Allah. Dia dibunuh dalam keadaan jasmin, tetapi dihidupkan semula dalam keadaan rohani. Dalam keadaan roh, dia pergi mengisytiharkan berita daripada Allah kepada roh-roh yang dipenjarakan, iaitu roh-roh orang yang tidak taat kepada Allah, ketika Allah menantikan mereka dengan sabar pada masa Nuh membina bahteranya. Hanya 8 orang di bahtera itu dan mereka diselamatkan oleh
aibah itu. Aibah itu melambangkan baptisan yang sekarang ini menyelamatkan kamu. Baptisan ini bukanlah pembasuhan kotoran daripada tubuh, tetapi janji kamu kepada Allah daripada hati nurani yang baik. Baptisan ini menyelamatkan kamu kerana Yesus Kristus sudah bangkit daripada kematian dan sudah naik ke syurga. Sekarang dia di sebelah kanan Allah dan merintah semua malaikat, penguasaan dan pemerintah di langit. Ini firman Tuhan. Bacaan Injil pada pagi hari ini daripada Injil Markus bagi 1 ayat 9 hingga ayat 15. Injil Markus bagi 1 ayat 9 hingga ayat 15. Kemuliaan pada Yesus Kristus Tuhan kita. Ayat 9. Pada waktu itu datanglah Yesus dari Nazaret di tanah Galilea, dan dia dibaptis di sungai Yordan oleh Yohanes. Pada saat dia keluar dari air, ia melihat langit terkoyak dan roh seperti burung merpati turun ke atasnya. Lalu terdengarlah suara dari surga, "Engkaulah anakku yang ku kekasihi, kepadamulah aku berkenan." Segera sesudah itu roh memimpin dia ke padang gurun. Di padang gurun itu ia tinggal 40 hari lamanya dicobai oleh iblis, dan berada di sana di antara binatang-binatang liar, dan malaikat-malaikat melayani dia. Sesudah Yohanes ditangkap, datanglah Yesus ke Galilea memberitakan Injil Allah. Katanya, "Waktu telah genap, kerajaan Allah sudah dekat. Bertobatlah dan percayalah kepada Injil." Inilah Injil Kristus. Puji Kristus Tuhan kita. Selamat pagi semua sekali, dan selamat datang kepada kebaktian online kita. Jadi kita sudah masuk minggu pertama waktu Lent kita. Minggu pertama waktu Lent kita. Kita baru sudah merayakan hari Rabu Abu pada 17 hari bulan Tori. Jadi pada pagi ini pastor mau bercakap tentang satu tugas yang bodoh. Satu tugas yang bodoh. Jadi apabila saya bodoh, mau tanya kamu lah, mau tanya saudara. Orang bodoh macam mana ke saudara ni? What kind of fool you are? Bodoh ya. Sebab kita dalam beberapa minggu ini kita masuk bulan Lent ini kan. Jadi kita akan tengok macam mana orang kata Tuhan kita bodoh. Dan apabila kita kata Tuhan kita bodoh kan, kita mau tengok juga macam mana kita ni sebagai manusia yang mengatakan kita bijak, akhirnya kita ni dipermalukan disebab kebijaksanaan Tuhan. Okey, jadi pagi ini kita mau meneliti kan apa artinya apabila kita kata kita ni bodoh demi Kristus kan, demi Kristus, dan kita juga ingin rela untuk melakukan apa yang dikehendaki Tuhan demi untuk berita baik, iaitu tentang Yesus Kristus. So, waktu kita sudah masuk minggu Easter nanti, kita sudah melepaskan hari April Fool Day. Orang kita itu hari bodoh lah, April Day. Okay. Jadi di situ kita tengok Yesus pada akhirnya dia akan ketawakan kita saja, disebab kita ni orang yang bodoh. Okay. Jadi pagi ini ataupun hari ini adalah minggu pertama waktu Lent. Jadi kita mau mengikuti kan Tuhan Yesus dalam satu perjalanannya yang kita nampak mungkin bodoh sangat ataupun tidak masuk akal. Okey, dan perjalanan ini nampak tadi termasuk akal, dan kalau kita tengok dalam cerita lalu, jalan ini nampaknya tidak ada faedahnya untuk kita buat satu perjalanan ini. Nampaknya tidak ada apa keuntungan yang kita dapat. Dan saya mau beritahu kita bahawa perjalanan ini adalah satu perjalanan yang agak serius dan berbahaya, kerana banyak godaan-godaan ataupun cobaan-cobaan yang akan mengubahkan haluan perjalanan kita, haluan kita. Okey, jadi ini adalah satu perjalanan yang jauh, yang lama, bukan hanya 3 hari ataupun 3 weekend saja, tetapi kurang lebih 6 minggu punya perjalanan. Dan perjalanan ini kita akan masuk ke padang gurun, ke wilderness. Okay. Saya akan bacakan daripada Injil Markus
yang pertama ayat 9 hingga ke ayat 16. Injil Markus pertama ayat 9 hingga ke ayat 16. Gunakan terjemahan bahasa Indonesia. Pada waktu itu datanglah Yesus dari Nazaret di tanah Galilea, dan ia dibaptis di sungai Yordan oleh Yohanes. Pada saat ia keluar dari air, ia melihat langit terkoyak dan roh seperti burung merpati turun ke atasnya. Lalu terdengarlah suara dari surga, "Engkaulah anakku yang kukasihi, kepadamu aku berkenan." Ayat 12. Segera sesudah itu roh memimpin dia ke padang gurun. Di padang gurun itu ia tinggal 40 hari lamanya, dicobai oleh iblis. Ia berada di sana di antara binatang-binatang liar, dan mereka melayani dia. Sesudah Yohanes ditangkap, datanglah Yesus ke Galilea memberitakan Injil Allah. Katanya, "Waktunya sudah genap, kerajaan Allah sudah dekat. Bertobatlah dan percayalah kepada Injil." Inilah Injil Kristus. So, kira-kira apa juga Injil yang kita bacakan, yang kau bacakan pada minggu pertama waktu Lent ini? Ia banyak menceritakan tentang Yesus dicobakan di padang gurun. Okey, jadi kita semua sudah dengar tentang Yesus dibaptiskan pada minggu-minggu yang lepas. Jadi pada hari ini kita akan fokus kepada padang gurun saja, di mana roh itu membawa dia ke padang gurun. Kita tengok seolah melakukan kerja yang bodoh. Dalam arti kata, Yesus ini telah dibuangkan ke padang gurun. Dia telah di-expel and di-throw away kepada wilderness ini. Untuk apa? Untuk digodakan. Jadi tradisi bagi tahu kita bahwa Yesus berada di sini selama 40 hari. Dan dia tinggal di atas bukit-bukit, di kawasan bukit-bukit di padang gurun itu. Yang bukit-bukit yang lebih tinggi daripada kota Jericho. Jadi besar kemungkinan juga Yesus juga telah tidur di dalam satu daripada gua di pada bukit-bukit ini. So kita boleh bayangkan juga, sebab Yesus atas bukit, dia boleh pandang ke bawah sana. Dia boleh tengok apa orang kata oasis ataupun kawasan lopak-lopak air dengan pokok-pokok yang berada di bawah di sana, yang mempunyai, yang ambil masa kurang lebih 1 jam untuk dia berjalan di atas bukit ke kawasan tersebut. Okey, dan kita juga boleh bayangkan Yesus di atas bukit itu, dia boleh tengok pokok-pokok palma dan juga ladang-ladang di bawah sana, dan juga ada pokok-pokok yang menghasilkan buah dan juga mata air di pada pandangannya di atas bukit itu. Okey, sebab dia di atas bukit di padang gurun itu. Tapi setan bukan dia mau menggodakan Yesus dengan perkara asas saja, dengan kelaparan dan juga kehausan. Yesus setan main peranan yang lebih tinggi daripada itu. Dia tahu keinginan kita manusia yang inginkan kuasa dan ingin diterima. Jadi kita juga manusia semua ingin kontrolkan sesuatu, mengawal sesuatu, dan kita mau manusia menyanjungi kita. Okey, jadi Markus ini dia tidak ceritakan apakah yang dibincangkan ataupun apakah yang dikatakan di antara setan dengan Yesus ini yang kita dapati dalam Injil Matius dan juga Injil Lukas. Markus dia hanya fokus kepada padang gurun saja, di tempat orang kata no man's land, tanah yang tidak ada Tuhan sana, di mana kita senang hilang kita punya panduan, we lost our direction, kita senang hilang, dan juga kita rasa diri kita tidak bermaya, tidak berkuasa lagi. Okay? So, sebagai manusia, kita mengetahui macam mana rasanya, perasaannya bila kita ini sudah tidak mempunyai kuasa, we become powerless. Kita dah tahu tu. Tapi perkara tu sebegitu kamu, kejahatan masih ada dalam dunia ini. Sebab kita ni dah orang yang tidak sempurna, we are broken people, dan kita masih diingatkan pada hari Rabu tu hari, kita mengatakan pada hari Rabu tu hari Ash Wednesday itu kan, kita dan pada Ash Wednesday itu, pada hari sedih, kita selalu mengingatkan perkara-perkara yang tidak baik berlaku pada diri kita. Kita tengok banyak orang kita pada saat ini mati disebabkan COVID-19
Kita tengok juga banyak perkara yang tidak bagus berlaku dalam dunia ni. Contohnya macam rusuhan di Myanmar dan sebagainya. Dan banyak lagi perkara-perkara lain yang berlaku dalam keluarga kita. Kawan sakit, ada pergaduhan dan sebagainya. Dan kadang-kadang kita tengok pada macam itu. Kita tengok di mana ke Tuhan. Kenapa benda ni berlaku pada kita? Kenapa kita dianiaya? Kenapa kita ditindas dan sebagainya? Jadi apabila perkara itu berlaku, kita akan banyak menyalahkan orang lain. Okey. Dan kalau kita berdoa pun orang kan perli saja kita punya doa tu. Dia perli kita. Kalau berdoa kita, kau berdoalah, tengok dia bangkit ke tidak orang tu yang kamu doakan kalau mati. Kadang-kadang itulah orang perlikan kita. Okey. Kalau berdoa pun kamu tidak sembuhkan orang yang sakit itu, keluarga yang rosak tadi kita sembuh. Okey. Jadi kadang-kadang kita pun terasa serba salah juga. Dan apabila perkara macam tu berlaku, kita akan ingat apa dikatakan oleh Nabi Habakuk. Dia kata macam ni, Habakuk bagi 1 ayat 2. Dia kata, berapa lama lagi Tuhan aku berteriak, tetapi tidak kedengaran. Aku berseru kepadamu penindasan, tetapi tidak kau tolong. Saya ulang balik. Berapa lama lagi Tuhan aku berteriak, tetapi tidak kau dengar. Aku berseru kepadamu penindasan, tetapi tidak kau tolong. Okey, tidak kau tolong. Itu kata-kata Nabi Habakuk tahu. Dia berseru, dia minta tolong kepada Tuhan. Kepada Tuhan. Jadi sebab kita tengok sedia tadi keganasan ataupun tidak ada keadilan, tidak ada benda yang baik berlaku kepada kita, kan? Jadi kita tengok orang kata violent berlaku, tapi tidak ada sesuatu yang kita lakukan. Tidak ada sesuatu yang kita lakukan. Jadi kita kadang-kadang kita berserulah pada Tuhan seperti mana Nabi Habakuk tadi. Jadi kalau kita berseru macam itu, saya fikir Tuhan juga menjawab tau. Seorang tu nama Stanman Friedman, dia kata ini. Dia kata ini. Apabila kita rasa diri kita tidak bermaya, tidak terdaya, apa kita menghadapi kematian dan sebagainya, sangat sukar untuk kita mengaku bahawa kita tidak punya kuasa untuk mengawalkan kita punya kehidupan kita. Dan apabila kita menghadapi kesukaran itu, kita rasa diri kita ni orang kata sangat fragile, kita rasa diri kita ni sudah dilumpuhkan. Okey. Tetapi saya fikir Tuhan juga ada jawabkan kita tahu. Dia ada jawab kita. Kalau kita berseru pada Tuhan macam itu, saya fikir Tuhan ada jawab kita. Sudahlah Tuhan kata ini. Kita berseru, kata Tuhan tidak melakukan sesuatu. Tetapi saya percaya Tuhan juga jawab. Katakanlah Tuhan jawab ini. Dia kata, aku sudah melakukan sesuatu. Aku telah mengutuskan anakku kepadamu. Tetapi apa yang kamu lakukan? Tuhan tanya kita balik. Apa yang lakukan? So, berarti bukan maksud sini Tuhan condemn kita. Tidak. Tuhan tidak condemn kita dan dia juga tidak meninggal kita. Jadi kita fikir balik. Kita renung balik tentang perjanjian lama yang baru kita baca tadi. Itu adalah cerita perjanjian yang Tuhan Allah buat dengan Nabi Nuh. Kita ingat waktu bahawa Tuhan Allah telah melihat banyak keburukan ataupun kejahatan yang dilakukan oleh manusia di bumi ketika itu. Kerana kejahatan yang dilakukan manusia ketika itu sangat menyakitikan hati Tuhan dan terus menerus. Jadi Tuhan juga, kalau kita tengok, dia juga sangat sedih sebab dia telah mencipta manusia ini, kan, dan manusia ini telah menyakitkan hati dia. Kita tengok daripada Kejadian bagi 5 ayat 5 dengan 6. Jadi apa yang Tuhan buat? Tuhan utuskan Nuh kan membuat kerja, orang kata macam kerja bodoh. Dia suruh Nuh tu membinakan satu kapal ataupun bahtera, sesuatu kerja yang orang tengok macam tidak masuk akal. Okey, satu kerja yang orang kata macam tidak masuk akal pada ketika itu. Okey, itu. So ada persamaannya
di antara cerita Nuh ni dan juga dengan pemergian Tuhan Yesus ke padang gurun ini. Sebegitu kamu, ada persamaannya di antara cerita Nuh ini dan juga pemergian Yesus ke padang gurun. Contohnya, Nuh ini dia tinggal lebih setahun dalam kandang yang terapung, dalam kandang yang terapung ataupun dalam zoo yang terapung ketika itu. Okay, dan kita tengok juga Roh Kudus ini ataupun Spirit ini dia telah mengusirkan Tuhan Yesus ke padang gurun yang dipenuh dengan binatang buas untuk selama 40 hari. Okey, Markus saja satu-satunya Injil yang sebut tentang binatang buas bersama dengan Yesus. Kita tidak tahu kenapa dia sebutkan tu, dia tidak explain ke sini. Jadi kita kena buat keputusan sendirilah. Apa maksud padang buas itu? Adakah binatang buas itu satu ancaman ataupun adakah itu satu simbolik untuk kerjaan yang akan datang? Okey, di mana manusia dengan binatang boleh tinggal dengan aman damai dan tidak ada bahayanya lagi. So tentu sekali dalam cerita Noah ini kita tengok binatang-binatang itu mencerminkan bahawa Tuhan Allah kita ingin memulakan ciptaan yang baru ataupun dia bagi kita second chance pada ketika itu. Okey, so ada lagi cerita-cerita yang mempunyai arti yang sama di antara dua cerita ni. Contohnya seperti mana Yesus datang keluar daripada sungai Jordan selepas dia dibaptiskan. Noah juga datang keluar daripada banjir itu. Selang balik, satu lagi persamaan yang tengok dalam cerita ni lah, seperti mana Yesus tadi keluar daripada sungai Jordan setelah dibaptiskan, begitu juga Noah ini telah keluar selepas ada banjir besar itu. Jadi kedua-dua Yesus dan Noah ini serta-merta telah mendengarkan suara Tuhan yang berpengumuman. Bagi Yesus, dia mengatakan, engkaulah anak yang kukasihi, aku berkenan kepadamu. Okay, tapi kata-kata yang diucapkan Tuhan kepada Nabi Nuh itu merupakan satu perjanjian yang kita dapat di dalam Bible, dan itulah satu perjanjian yang pertama, the first covenant yang dapat dalam Bible. Okay, so di dalam 9 ayat itu ada 7 kali Tuhan Allah sebutkan itu perjanjiannya. Okey, so perjanjian itu pula dibuatnya sebelah pihak saja. Hanya Tuhan saja yang bercakap. Tapi Nuh sini dia tidak bercakap. Okey, tidak bercakap. Selalunya apabila kita buat perjanjian, dia melibatkan dua belah pihak bercakap. Tetapi di sini kita tengok hanya Tuhan Allah saja yang bercakap. So Tuhan Allah hanya bercakap. Dia kata, saya berjanji bahawa saya tidak akan lagi hantarkan banjir untuk memusnahkan muka bumi ini. Dan untuk dia memeteraikan dia punya perjanjian itu, apa dia buat? Dia utuskan busurnya. Kalau kita baca tengok buku Indonesia, dia kata letakkan busurnya, dan busur itu menghadap ke atas, hadap di atas muka bumi. Iaitu kalau sekarang kita panggil itu pelangi lah. Okey, pelangi. Okey, itu adalah tanda bahawa Tuhan Allah kita ingin adakan satu ciptaan yang baru dengan kita dan bukan lagi pemusnahan. Jadi Nuh sini dia tidak perlu ada perjanjian dengan, dia tidak perlu ada setuju dengan perjanjian itu saja. Hanya Tuhan Allah saja yang buat perjanjian tadi. Itu saja tengok. Jadi apabila Nabi Nuh keluar daripada dia punya bahtera tadi, dia terima janji yang diberikan Tuhan beri kepada dia, dan dia terus juga keluar ke padang gurun. Inilah padang gurun besi yang berlainan tadi. Walaupun banjir itu telah memusnahkan segala yang ada di pada permukaan bumi ketika itu, tetapi sekarang apabila Nuh dah keluar, pokok-pokok baru sudah tumbuh. Okey, dah tumbuh. Apabila Tuhan Allah panggilkan Nabi Nuh keluar daripada bahtera, pokok-pokok sudah tumbuh situ. Jadi Noah sini dia keluar berjalan ke dunia baru
yang tidak pernah dilihat seperti ini ya, seperti ini tadi. Okey, seperti ini. Jadi Tuhan Allah juga telah meletakkan dia punya pelangi ataupun dia punya busur tadi di yang menghadapkan ke surga tadi untuk mengingatkan diri dia dan juga mengingatkan diri dia bersama Noah bahwa Tuhan akan sentiasa bersama dengan dia. Okey, so seperti mana Yesus tadi, dia keluar di padang gurun, kemudian dia terus pergi ke jalan Galilea, pergi menuju ke kota Galilea. Okay. Dia juga telah berjalan kepada dunia yang telah diciptakan baru bagi mata dia. Tetapi apa yang dilihat ini tidak mengubahkan pandangan orang lain. Okay. So apabila dia dengar suara daripada surga yang mengatakan apabila dia mendengarkan suara daripada surga selepas bersin dia, Markus mengatakan begitu kita bahwa langit itu telah terkoyak terbuka. Dengan inilah satu persamaan yang digunakannya kemudian ketika dia menceritakan langsir ataupun tirai yang terkoyak di rumah Tuhan, di rumah Tuhan pada waktu Yesus disalibkan. Jadi sini menunjukkan bahwa Tuhan telah memasuki dunia yang telah dibuatkannya. God was breaking into the world to establish His kingdom once and for all. Menunjukkan sini Tuhan telah masukkan dalam dunia untuk menubuhkan kerajaannya sekali. So kedua-dua Yesus dengan Nabi Nuh sini, mereka mengalami, mereka experience hadirat Tuhan. Mereka juga experience God provision ataupun mana Tuhan membekal menyediakan peluang mereka. Dan juga perjanjian Tuhan Allah di padang gurun, iaitu tempat kita tengok kerja yang boleh kata tadi kerja yang bodoh tadi. Okey, so perjanjian pertama Tuhan Allah bersama Noah ialah dia tidak akan memusnahkan lagi dunia ini dengan banjir besar tadi. Okey, dan janji itu juga telah dimenteraikan oleh Tuhan Yesus dengan darahnya sendiri. Janji Tuhan Allah yang final dan terakhir ini tadi, dia akan memulihkan segala ciptaan di sini dan memulihkan perhubungan kita dengan Tuhan Allah. Di sinilah kita datang pada gambaran sini. And this is where we come into the picture. So seperti mana Yesus sini terima Roh Kudus tadi semasa pembaptisan dia. So kita juga menerima Roh Kudus ini apabila kita claim kan nama Tuhan Yesus sebagai Tuhan kita. Okey, Tuhan kita. So kita tengok Roh Kudus ini turun kepada Tuhan Yesus, memenuhikan dia untuk menjalankan tugasnya di dalam dunia ini. So Roh Kudus yang sama juga akan turun kepada kita apabila kita menyebutkan nama Tuhan Yesus, ya. Jadi kita harus beringat, walaupun itu kita harus berjaga bahwa Roh Kudus inilah yang memimpin atau membawa Yesus ke padang gurun tadi untuk dicoba dan tinggal bersama dengan binatang-binatang buas, dan supaya dia bergantung kepada Tuhan Allah dan malaikatnya untuk menjagakan dia. So kita juga tahu, kita harus ingat bahwa Tuhan Allah juga telah memenuhi kita dengan Roh Kudusnya. So apabila kita suruh Tuhan Allah memenuhi Roh Kudusnya, kita juga harus diutuskan keluar di padang gurun. Jadi kita tidak boleh tinggal di padang gurun saja, kita juga harus keluar. Seperti mana Yesus keluar di padang gurun untuk ke Galilea untuk menjalankan misinya, kita juga harus keluar di padang gurun kita untuk menjalankan misi yang telah Tuhan beri kepada kita, telah dia beri Roh Kudusnya kepada kita. Okey, so tidak ada gunanya lah kita terus tinggal di padang gurun saja. Padang gurun kita. Kadang-kadang kita ni masih mau tinggal di padang gurun. Okay, tapi kita tidak boleh terus tinggal situ. Sebaliknya, kita harus move forward. Kita harus maju ke depan. Kita jangan bersembunyi saja di padang gurun, dalam gua di padang gurun. Okey, kadang-kadang kita rasa diri kita
belum bersiap. Dan kadang-kadang kita kata diri kita tidak tahu apa yang kita harus lakukan, dan kita tidak melakukan apa-apa kan. Jadi Tuhan bagi tahu kita supaya kita jangan membazirkan masa kita. Kita harus ingat bahwa Tuhan ada bersama kita, dan kita harus lakukan kehendak Tuhan. Keluar dari padang gurun kita. Tidak ada apa yang kita dapat, tidak ada siapa satu boleh menguntungkan kita pedahnya apabila kita terus tinggal di padang gurun. Okey, so setelah kita belajar, kita dicobai misi kita, kita harus keluar dari padang gurun tu. Kita tengok dalam cerita ni, Tuhan Allah juga tidak terus tinggalkan Yesus di padang gurun. Dia tidak tinggal di gurun. Dan juga dia tidak terus suruh Noah tinggal di dalam bataranya. Jadi seperti mana Roh Kudus itu membawa Yesus kepada padang gurun, kemudian dia bawa dia pergi ministry dekat Galilea, Roh yang sama juga akan menolak kita ke padang gurun, di mana kita belajar bergantung kepada Tuhan untuk menyediakan pulang-pulang kita. Tetapi lepas tu kita juga harus keluar untuk melakukan tugas-tugas yang Tuhan telah beri kepada kita. So tugas kita, tujuan kita adalah sama yang dilakukan oleh Tuhan Yesus tadi di padang gurun. Okey, apa tugas kita? Kita harus melepaskan orang yang hancur hati mereka. Kita harus melepaskan orang yang dari pertindasan. Kita juga harus proklamkan, menyatakan, isytiharkan berita baik tentang kerajaan Allah sudah ada di sini. Okey, so sebagai gereja Kristus, kita diletakkan di tempat yang strategik. Di mana-mana kita letakkan. Untuk apa? Supaya kita boleh memberitakan berita baik ini kepada Tuhan, pada orang lain. So sebagai orang Kristen, setiap pada kita ini diletakkan secara strategiknya, sama ada di masyarakat kita, komuniti kita ataupun sebagainya, supaya kita boleh mengenalkan Yesus kepada orang lain. Okey, boleh menceritakan Yesus kepada orang lain yang orang lain tidak boleh lakukan. Okey, jadi saudara, waktu bulan ni, inilah saya fikir satu musim yang kita harus melakukan sesuatu untuk kita mengubahkan bangsa kita ataupun orang di sekeliling kita. Okey, jadi kita harus melakukan perkara-perkara yang positif, positif, benda-benda yang boleh beri impak kepada orang lain. Okey, so pada hari ini saya mengingatkan kita boleh buatkan 3 perkara yang saya fikir senang, yang kita boleh gunakan untuk mengubahkan orang sekeliling kita. Jadi perkara ini harus benda yang positif lah. So malam ini sebelum saudara tidur, coba saudara fikirkan 3 perkara yang positif yang telah saudara lakukan hari ini. Tidak banyak. Sebelum saudara tidur pada malam ini, saudara fikirkan 3 perkara yang positif yang apa telah berlaku kepada saudara pada hari ini. Jadi buatkan satu habit untuk melakukan perkara yang baik, supaya kita hidup dalam situasi yang positif saja, bukan selalu dalam situasi yang negatif. Okey, jadi fikir 3 perkara yang positif sebelum kamu tidur, kan, supaya kamu boleh melihat dunia ni dengan cara yang berkenan pada esok harinya. Yang kedua, kita saudara-saudara, kita sama-sama tunjukkan cara kita bersyukur, gratitude kita, cara kita bersyukur kepada orang yang telah mempengaruhi kita, kepada orang yang telah influence kita dalam kehidupan kita. Okey, jadi macam mana tunjuk kita bersyukur pada orang tu? Sekarang senanglah, mungkin WhatsApp dia, call dia, beri terima kasih kepada dia tentang apa yang laku pada kamu pada hari ini. Okey, itu saudara. Tapi lepas kita bersyukur, berterima kasih kepada orang yang beri impak pada kita, yang paling penting saya ingatkan kita sama-sama sini, supaya kita juga jangan lupa ucapkan kesyukuran kita kepada Tuhan Allah kita. Itu sangat penting, kerana dia telah memberkati kita sebelum kita tidur pada malam ini. Okey, itu lebih penting lagi. Yang ketiga,
Yang hendak kita buat pada minggu ini ialah kita harus melakukan praktikan perkara yang baik secara orang kata random kepada orang lain, melakukan perkara yang baik kepada orang-orang yang boleh menyinarikan kehidupan mereka. Okey, mungkin mereka tu dalam keadaan sedih, susah, dunia mereka tu gelap saja, kabur saja. Jadi salah kita sama-sama cuba menyinarikan kehidupan mereka ni. Okey, itu saya fikir perkara yang bagus yang kita boleh lakukan. Okey, jadi sana kita supaya kita buat satu point ataupun satu keputusan matlamat untuk memberkatikan orang lain. Okay. So apabila kita berkati orang lain, dia tidak sia-sia tahu. Kita juga akan dia berkati. Kita juga akan berkati. Okay. Jadi kita harus serta bersyukur. Kita melihat satu tu melalui kacamata yang positif kan, bukan cara negatif saja. Okay. Jadi kita dipanggil supaya kita jadi murid Tuhan Yesus untuk mengasihi orang lain. Jadi tugas kita punya peranan adalah untuk menciptakan budaya yang sentiasa mengasihi orang lain. Okey, walaupun orang tu mungkin tidak mengasihi kita, orang tidak mengasihi dia. Okey, supaya apabila orang tengok kamu, dia boleh mengatakan apa yang buat hidupan kamu lain daripada saya. Okay. Dan saya fikir kalau kita mau tengok hidup kita lain daripada orang lain, kalau mendengar itu satu perkara yang terlalu kita harus melakukan perkara yang positif. Kita harus melakukan perkara positif. Melakukan perkara positif itu sangat penting. Okay. Tunjukkan kesyukuran kita, terima kasih kepada orang lain kan, dan melakukan perkara yang baik secara random kepada orang lain. Okay. Jadi kalau bolehlah, bukan seboleh-bolehnya pada waktu bulan lain ni kita buat 3 perkara ni kepada orang lain supaya hidup kita ni lain sikit. Kita tidak boleh terus tinggal di padang gurun saja. Sebab saya percaya Tuhan telah memberi kita satu kurnia yang berlainan. Dia meletakkan kita juga di tempat yang strategik kan, di tempat strategik untuk apa? Supaya kita boleh bawa orang kepada Tuhan Yesus. Okay? Tuhan Yesus. Saya pernah tanya budak kecil tau. Cuba tanya, apa yang Tuhan buat pada dia? Boleh kamu sebutkan macam mana Tuhan kamu berterima kasih kepada Tuhan? Jadi budak kecil dia jawab ini. Dia kata, saya berterima kasih kerana saya pernah menyanyi di depan orang ramai. Itu. Saya tidak segan, saya tidak malu, dia kata. Kenapa lagi? Saya mempunyai kawan-kawan. Saya juga boleh main game dengan kawan-kawan saya dan saya tidak cedera, dia kata. Contoh main itulah. Jadi kalau budak kecil boleh kira ke benda yang baik, cakap benda yang baik, tidak patutlah kita orang dewasa ni tidak boleh menceritakan perkara yang positif, yang baik. Itu kita ingat apa yang Tuhan telah berkati kepada kita. Amin. Mari kita berdoa. Bapa di surga, Tuhan Maha Kuasa, ucap syukur dan kasih Tuhan pada pagi ini, ingatkan kami bahawa seperti mana Yesus telah diujikan di padang gurun, dibawa sana, diiringi oleh Roh-Mu Tuhan dan mereka Tuhan. Begitu juga Tuhan, kami percaya Kau iringkan kami supaya kami boleh bergantung pada Engkau, belajar untuk beriman teguh pada Engkau. Dan seperti mana Yesus keluar dari padang gurun untuk melayani di Galili, kami juga percaya Tuhan, Engkau juga iringkan kami supaya kami tidak terus tinggal padang gurun saja Tuhan, tetapi kami Tuhan harus keluar untuk melayani orang sekeliling kami. Terima kasih Tuhan, segala syukur beri padamu. Dalam nama Tuhan Yesus saya bersyukur. Amin. Mari kita sama-sama berdiri untuk bacaan pengakuan iman para rasul. Kita berdiri. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, pencipta surga dan bumi. Aku percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, anak tunggalnya. Dia dilahirkan oleh anak darah Maria dengan kuasa Roh Kudus. Dia menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati,
dan dikumikan. Dia turun antara orang yang mati. Pada hari yang ketiga, dia bangkit, dia naik ke surga dan duduk di sebelah tangan kanan Bapa. Dia akan kembali menghakimi baik orang yang masih hidup maupun orang yang sudah mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, Gereja Katolik yang kudus, persaudaraan orang-orang yang soleh, pengampunan dosa, kebangkitan orang mati, dan kehidupan yang kekal. Amin. Haleluya, Allah Tuhan kuasa kami di surga. Terima kasih Tuhan Tuhan, berpandang kesaling sekali Tuhan puji bahasa nama Tuhan. Lalu Tuhan, terima kasih Tuhan mengenai kami dan jaga kami sepanjang minggu Tuhan. Lalu kakak minggu Tuhan memerintah hati kami dekat menyerah diri mencari Tuhan. Minta ampun segala dosa-dosa kami tidak Tuhan. Puji bersih dan dosa kami Tuhan, mau kuasa kudus Tuhan. Terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus. Dan Tuhan di samping Tuhan, berkat nyerah ke gereja kami Tuhan dan gereja di Tuhan. Maka ke pastor kami Tuhan, pastor Doding, pastor Ben kami Tuhan, berkatilah daya Tuhan, lebih sedang agak kerja, agak pengawal Tuhan. Beri mereka kesabaran aku ngerai kemana di si daya Tuhan, supaya sidang pengawal Tuhan. Lalu punya Tuhan, punya sidang kemengat pengawal. Gereja Tuhan, beri sidang Tuhan, mengat pengawal Tuhan. Engkau adil, engkau saksama Tuhan. Terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus. Lalu Tuhan, aku dekat di samping Tuhan. Aku dekat nyerah ke kami Tuhan, negara kami Malaysia Tuhan, dicari Tuhan. Pulihkanlah negara kami Tuhan, mau kuasa kudus Tuhan, negara kami agak Tuhan dilanda COVID-19 Tuhan. Pulihkanlah negara kami Tuhan sepenuhnya Tuhan. Awalnya ada yang ngacau, ada yang nangul kami Tuhan agak kerja. Bukan kengelamat Tuhan. Terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus. Lalu penyerah kesidak Tuhan kemegai pengawal. Politik muka Tuhan mencari Tuhan. Baik mesidak yang muka Tuhan. Boleh agak kerja Tuhan. Ngau adil, ngau saksama muka Tuhan. Mesidak megai negara Tuhan. Terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus. Lalu muka Tuhan. Aku dekat nyerah ke keluarga, nyerah ke milik muka Tuhan, yang kerja di muka Tuhan. Dan aku nyerah ke sidak ke kerja jauh muka Tuhan, ke jauh hari family muka Tuhan. Berkatilah sidak Tuhan, lebih sidak ke gawang muka Tuhan. Dan mudahkanlah rezeki sidak muka Tuhan, lebih sidak Tuhan. Ibu sidak ke bekerja muka Tuhan. Lalu sentiasa lindung ibu sidak muka Tuhan. Beri pengerai tubuh sidak Tuhan. Ibu sidak ke bekerja muka Tuhan. Lalu Tuhan menyerah ke kami ke bersekolah muka Tuhan mengajari muka Tuhan. Beri pengelandian mengenai penuh penau ke datai hari muka Tuhan. Kami ke bersekolah muka Tuhan. Lalu sidak ke sekolah online muka Tuhan. Beri sidak boleh fokus muka Tuhan. Sepanjang sidak belajar maka Tuhan memberi kesabaran menjadi sidak ya Tuhan. Terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus. Lalu Tuhan jauh kami Tuhan dari segala penyakit ngacau tubuh semangat kami maka Tuhan. Beri kami Tuhan antibody kuat maka Tuhan untuk melawan semua penyakit maka Tuhan. Terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus. Lalu Tuhan dan kami sampai maka Tuhan mengagai orang sakit maka Tuhan. Gerai mesidak Tuhan sepenuhnya maka Tuhan. Berkatilah ubat-ubat di tempat sidak maka Tuhan. Lalu Tuhan beri pengerian kesabaran di sidak lalu sedang letak penyakit maka Tuhan. Lalu berkatilah semua doktor, semua balana setiaga sidak maka Tuhan. Lalu sidak kesakit maka Tuhan. Lalu maka Tuhan. Terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus. Lalu maka Tuhan aku menyerah ke negara kami maka Tuhan dicari maka Tuhan. Lalu berkat ke vaksin COVID-19 untuk maka Tuhan. Berkatilah vaksin yang maka Tuhan awak yang boleh selamat guna oleh rakyat Malaysia untuk maka Tuhan. Terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus. Alhamdulillah maka Tuhan. Aku nyerah ke dunia untuk maka Tuhan. Beri dunia untuk aman maka Tuhan. Lalu Tuhan berkata negara Jepun terlanda gempa bumi maka Tuhan. Pulihkanlah negara Jepun maka Tuhan. Lalu
Tuhan beri mereka kesabaran ke sidak Tuhan, dan bersidak nimpa penyusah Tuhan Tuhan. Terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus. Tuhan, aku nyatakan setiap sampai itu Tuhan beri jalan Tuhan. Katilah sampai itu Tuhan. Dalam nama Yesus Kristus berdoa dan mengucap syukur. Amin. Mari kita berdoa seperti diajar oleh penyelamat kita. Bapa kami di surga, kuduslah namamu, datanglah kerajaanmu, kehendakmu dilaksanakan di bumi dan di surga. Berilah kami pada hari ini makanan kami seharian. Ampunkanlah dosa kami seperti kami mengampuni mereka yang berdosa terhadap kami. Janganlah bawa kami ke dalam pencobaan, tetapi selamatkanlah kami daripada kejahatan. Kerana kerajaan, kuasa dan kemuliaan milikmu, sekarang dan selama-lamanya. Amen. Okey, pengumuman. Jadi kita belum tahu lagi bila kita boleh buka ke gereja kita untuk kita ada kebaktian. Jadi buat sementara ni kita masih teruskan servis online. Jadi kalau minta kosan sudah masuk kosan hijau, kita percaya kita boleh adakan servis dalam gereja kita secara terbuka. Okay, so sementara ni kita semua fokus online. Jadi saya minta kamu cuba gerakkan hati, fikiran rohani kamu kan bersedia untuk mengikuti servis online ni. So pastor tengok daripada kita punya statistik tu tidak ramai yang mengikut kebaktian ini. Kadang-kadang 20 orang saja, kadang-kadang belasan orang saja. Jadi sangat sedikit berbandingkan dengan jumlah kita di sini ya. Jadi saya minta kamu gerakkan diri kamu, bawa keluarga kamu sama-sama mengikut kebaktian kita. Sebab tidak lama dan kita ada kebaktian ini pun hanya seminggu sekali saja. Okey, jadi jangan persia-siakan peluang itu. Yang kedua, kita terus jaga kesihatan kita. Sebab tidak ada statistik yang menunjukkan kes coronavirus ini telah menurun. Kurang lebih sama saja jumlahnya tiap hari ya. Jadi sama-sama jaga kesihatan kita. Dan kepada mereka yang akan mengambil pemeriksaan SPM, bagi tahu pastor kalau kamu akan ambil itu, dan kita akan berdoa untuk kamu lah. Okay, berdoa untuk kamu. Okay, so itu yang sangat penting. Dan juga sehingga kita sama-sama kita jaga diri kita, kesihatan kita secara jasmani, rohani dan juga emosi kita waktu yang susah macam ni. Sebab kalau kita sakit, kita susah nak melawat kawan kita dan sebagainya. Jadi kita sama-sama jaga diri kita. Okey, so ini sudah waktu bulan Lent dan selalunya kebiasaannya hari Easter kita ada baptize korang. So kalau ada orang yang dibaptize kan, pastor mau tengok siapa itu. Dan kalau besar, mungkin kita ambil kelas online pada mereka, ataupun kalau dia boleh buka kejap, kamu datang sini dan pastor akan ambil kelas pada kamu dan kita akan baptize kamu pada hari Easter nanti. Okey, kita akan tidak perlu ramai orang lah, tapi kita cari jalan macam mana boleh baptize kamu. Itu saja. Okey, terima kasih. Doa hari ini, bagi kita baca doa hari ini. Allah yang kuasa, anak Yesus Kristus berpuasa selama 40 hari di gurun tandus dan dicobai seperti kami. Namun walaupun tanpa dosa, berilah kami kasih kurnia agar mendisiplinkan diri kami mentaati rohmu. Dan seperti mana engkau mengetahui kelemahan kami juga mengetahui kuasamu untuk menyelamatkan melalui Yesus Kristus, anakmu Tuhan kami, yang hidup dan memerintah dengan kau dalam kesaran Roh Kudus, Allah yang Esa, sekarang dan selama-lamanya. Amen. Kita sama-sama baca kasih kurnia. Semoga kasih kurnia Tuhan kita Yesus Kristus dan kasih sayang Allah dan persekutuan Roh Kudus beserta kita selama-lamanya. Amen. Mari kita sekali lagi kita memuji Tuhan Yesus dengan bersorak-sorai karena Dia adalah Raja segala raja yang berkuasa bumi di surga. Kita sama-sama katakan, hanya Kau
Tiada yang ku ingin dirimu, hanya kau. Tak ku andalkan kekuatanku, namun yang pasti kan tetap lamanya Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku dan bagianku selamanya. Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku dan bagianku selamanya. Oh, kita terus bersorak-sorak kepada Tuhan Yesus. Kita beri yang terbaik kepada Tuhan Yesus. Dia adalah Raja segala raja. Haleluya. Kita terus memuji Dia. Haleluya. Kita akan memuji nama-Mu dibaik. Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku dan bagianku selamanya, selamanya, selamanya.